Okey, hai. Saya rasa geli-geli lah dengan yang ni. Kita ada CDI daripada KZR, Cozy. Ni Yamaha 125C. Okey, Cozy eh. KZR. Okey, motor ni masih standard. Masih lagi standard. Ni Yamaha 125C eh. Biasa jumpa Y je kan. So, ini block pun standard lagi. Heads pun standard. Carburetor pun standard. Exhaust dia RCB. Okay, so kita tunjuk dia punya function CDI ni. CDI KZR ni. So ni LC eh. Okay. On. Okay, ni map standard. Map standard. Okay. Okay. Tadi tu map standard. Sekarang kita buka ni race map lah. Alright, sekejap eh. Okay, itu dia. So boleh buat balik eh. So kalau kata nak belanja dekat dataran ke apa, tekan map je. Terus boleh. Kita belanja api-api. Alright. Okay. So terima kasih. Siapa-siapa nak boleh dapatkan eh. Roger-roger je. Okay. Terima kasih.